Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat insya Allah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Baru-baru ni jadi isu berkaitan tentang Kononnya Arab Saudi telah menghalalkan alkohol Ataupun akan menghalalkan alkohol Arab Oleh sebab itu Ramai orang telah membicarakan hal ni Dan saya tengok media-media uh, Masa juga telah uh, mengeluarkan luarkan berita berkaitan tentang hal berkenaan. Yang lebih malang adalah saya tengok utusan pun telah mengeluarkan kenyataan seperti itu. Semalam pula kita dapat satu berita yang menyatakan bahawa cerita itu rupa-rupanya palsu. Jom kita baca kenyataan daripada Dr. Rozami Ramli berkaitan tentang hal ini. Kata beliau, apabila ada berita melibatkan Arab Saudi, laju sahaja mereka hendak kaitkan dengan Wahabi. Saya tidak pasti berita ini sahih atau tidak. Sekiranya benar sekalipun, ia tiada kaitan dengan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Seperti mana kegiatan judi di Genting Highland ia bukan bermakna mufti pahang yang teguh dan tegas bersama akidah ala syairah menghalalkannya. Kewujudan bar dan pub di Perak bukan bermakna mufti Perak yang kuat pertahankan ala syairah mestuinya. Yang melucukan saya adalah apabila ditanya kepada penentang wahabi berkaitan tentang hukum solat di belakang Imam Makkah, seribu satu jawapan diberikan oleh penentang wahabi untuk mereka berlepas diri daripada menjawab soalan ini. Bermacam-macam jawapan mereka, jawapan yang paling lucu adalah kita nilai yang zahir, bukan semua orang Arab adalah wahabi, selagi tidak jelas ciri kewahabian dan kesesatan akidahnya kita perlu bersangka baik ini sangat lucu walhal imam masjidil haram siap syarahkan kitab Muhammad bin Abdul Wahab lagi yang digelar tokoh wahabi itu pun penentang wahabi cuba untuk pusing 180 darjah untuk pelepah diri tak nak hukum imam masjidil haram wahabi adapun ketika melibatkan di Malaysia orang yang tidak pernah belajar kitab Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab pun begitu pantas digelar wahabi hanya kerana beza dalam bakfuruk dalam akidah imam masjidil haram syarahkan kitab Muhammad bin Abdul Wahab lagi pun penentang Wahabi malu-malu untuk Wahabikan beliau. Persoalannya, mengapa sesetengah pihak begitu berat hendak label Imam Masjidil Haram sebagai Wahabi walaupun beliau ada syarahkan kitab Muhammad bin Abdul Wahab Ini kerana sekiranya mereka hukum Imam Masjidil Haram Wahabi akan terzahirlah pada masyarakat sikap melampau sesetengah agamawan Malaysia yang berlebihan dalam label. Tapi apabila ada pak Arab mana-mana entah buat perangai terus dikaitkan dengan Wahabi ataupun melibatkan agama di yang beza khilaf kunut subuh yang tiada kaitan dengan akhidah pun terus di label wahabi. Berbalik pada isu alkohol di Saudi, beberapa orang tag saya dalam posting dan ramai mencemuh seolah-olah saya perlu bertanggungjawab dalam isu ini. Tiba-tiba ada pula media sebarkan bahawa berita di Saudi tersebut palsu. Ada pula yang mengatakan sebaliknya. Entahlah sama ada ia betul atau palsu, kita sebagai Muslim perlu tegas dengan isu alkohol. Ia memudaratkan. Ia memudaratkan Ini tanggungjawab umat Islam perlu menjauhi Arab Kita kena ketahui bukan sahaja orang minum Arab berdosa Bahkan orang yang terlibat dengannya juga menanggung dosa apabila berinteraksi dengan Arab Jika ikut sifir sesetengah asmatur Sekiranya Saudi buat maka nak disalahkan semua salafi Cuba tanya tentang polisi alkohol di Mesir Adakah boleh disalahkan semua asmatur? Demikian juga isu judi di Genting Highland, Pahang Adakah wajar hendak mengatakan mufti faham menghalalkannya sudah tentulah tidak wajar menyatakan apa yang orang tidak kata amat dangkal dan separuh masak cara fikir dan takkulan sebagai penyokong Ahsmatu di Malaysia ini moga kita semua adil dalam menilai jadi kita dah dapat lihat kenyataan daripada Dr. Zami Ramli yang menyatakan bahawa isu yang berlaku di Arab Saudi ini ada perselisihan dengan maksud ada orang kata cerita tu betul ada orang kata cerita tu tak betul apa yang saya lihat yang kata cerita tu betul sebenarnya dia ada sisi pandang masing-masing ataupun sisi pandang yang lebih baik di dalam hal ini iaitu uh, pihak kerajaan Arab Saudi membenarkan premis-premis yang diduki oleh orang yang bukan Islam yang mereka nak alkohol lalu diberikan alkohol kepada mereka dengan alasan uh, alkohol ini hanya diharamkan kepada orang Islam dan tidak ada isu dihalalkan kepada orang yang telah diharamkan kepadanya untuk meminum alkohol. Pun begitu, saya tetap tidak bersetuju sekiranya jika ia adalah satu perkara yang benar kerana alkohol ni pusing macam mana pun dia adalah perkara yang memutarakan tak kiralah dia kepada orang Islam ke kepada orang bukan Islam. Sama saja benda tu tak bagus dan tak boleh apatah lagi nak dijadikan komersial untuk tujuan perlancungan. Ia adalah satu perkara yang tidak bermanfaat dan Alhamdulillah di Malaysia ni ada banyak banyak negeri telah keluarkan sekatan-sekatan untuk penggunaan alkohol demikian juga penjualan alkohol jadi daripada sudut alkohol itu kita jelas cuma ada sentimen sebahagian orang ni apabila negara Arab Saudi dipalitkan dengan isu seperti ini mereka cepat-cepat nak pergi belasah Arab Saudi dengan alasan inilah negara Wahabi dan negara Wahabi inilah yang membenarkan alkohol Walaupun konteks asalnya bukan begitu Tetapi cuba ditub, diubah Cuba dirubah Supaya kena dengan selera tekak mereka masing-masing Sebab tujuan mereka bukanlah tujuan yang baik Iaitu tujuan mereka hanyalah untuk Nak mempersendakan Dan nak menjatuhkan orang lain Walaupun perkara itu benar Ataupun perkara itu salah Tujuannya adalah untuk nak jatuhkan orang Ini adalah satu perkara yang tidak bagus Apatah lagi mereka dengan sesuka hati Melabelkan Arab Saudi dengan Wahabi lalu apabila kejadian ini berlaku di Arab Saudi maka dianggap sebagai berlaku di negara Wahabi. Wahabi sentiasa menjadi hantu. Wahabi sentiasa menjadi momokkan orang-orang yang berniat jahat di dalam menyampaikan sesuatu yang mereka hendak sampaikan. Apa yang disebutkan oleh Dr. Muhammad Rozami Ramli berkaitan tentang ini iaitu dia kata jika ia berlaku di satu tempat belum tentu orang-orang agama di situ bersetuju dengan hal berkenaan. Demikian juga sekiranya benar ia berlaku di Arab Saudi bukan bermakna ulama-ulama daripada Arab Saudi bersetuju dengan hal berkenaan. Demikian juga kita lah duduk di tempat kita dan berlaku di tempat kita bukan membawa maksud ulama-ulama kita agamawan kita bersetuju dengan hal berkenaan kita lihat betapa ramai raja-raja dan sultan-sultan yang mendapat nasihat daripada mufti-mufti mereka uh, tetapi uh, mereka masih lagi tak pakai tudung mereka masih lagi tidak menutup aurat dengan sempurna. Adakah kita nak kata bahawa mufti-mufti ini meredai dengan apa yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Islam mereka? Tidak. Ia tidak berkaitan tentang hal berkenaan. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Sahabat-sahabat, sekarang ini Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur sedang berlangsung di PWTC. Sahabat-sahabat yang berhajat untuk mendapatkan buku-buku yang bermanfaat boleh pergi ke Dewan Tun Razak 3 reruai nombor 630 sahabat-sahabat boleh pergi ke sana insyaAllah insyaAllah pada hari Kamis Jumaat Sabtu dan juga Ahad saya akan berada di booth uh, Santa Santai Ilmu Publication anda boleh jumpa saya di sana sekarang ni juga kita sedang buat satu combo buku yang bagus combo Ibadah Sempurna Sempurna PBA KL ni sahabat-sahabat boleh dapatkan 6 buah buku fizikal sahabat-sahabat sahabat-sahabat boleh dapatkan 6 buah buku fizikal dan juga 9 buku ibu e book dengan harga RM139 saja. Buku-buku yang bagus untuk meningkatkan nilai ibadah kita. Jadi sahabat-sahabat yang berminat, terus tekan butang WhatsApp, saya akan bagi senarai dan juga saya akan bagi cara untuk pembelian WhatsApp saya sekarang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.